Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Tahun 2022. Rakyat menderita dan risau tentang kos sara hidup. Tetapi, keutamaan PAS adalah Oktoberfest. Manakala, keutamaan Ismail Sabri adalah promosi silat. Ismail juga sempat melawat 11 negara dalam tahun ini, walaupun dia sedar yang ramai rakyat Malaysia bergelut untuk memenuhi keperluan hidup. Di Sabah pula, Ahli Dewan Undangan Negeri Sabah meluluskan keputusan untuk menaikkan gaji mereka walaupun rakyat tidak mempunyai gaji yang berpatutan. Jelas sekali yang ahli politik tak peduli penderitaan rakyat. Kami masih belum mendengar kenyataan bermakna daripada PAS dan UMNO baru untuk membantu keluarga yang paling teruk terjejas. Ramai orang gaji rendah. Harga barang dan pengangkutan sudah naik. Pekerjaan sudah kekurangan dan sesetengah orang mungkin tak ada kerja. Ramai juga risau dapat coronavirus. Tetapi, ada tak menteri ingat tentang kebajikan rakyat? Langsung tidak. Saya fikir Oktoberfest dan promosi silat diguna untuk mengalihkan perhatian, iaitu distraction, yang mengalihkan perhatian dan tumpuan orang ramai dari kos sara hidup kerana kedua-dua parti tidak mempunyai buah fikiran baru yang berkesan untuk mengawal kenaikan harga barang serta menyalurkan bantuan kepada rakyat. Kemungkinan juga yang ahli politik hendak membina kekuatan politik mereka kerana pilihan raya umum yang ke-15 iaitu PRU 15 semakin hampir dan masing-masing mahu menjadi yang pertama memulakan pembuatan pendirian politik mereka. Sekarang ni, PAS menumpu kepentingan pada pesta Oktoberfest. Jadi, adakah kita bersedia untuk mengakui bahawa peminum bir merupakan ancaman teruk kepada Islam? Nampaknya Menteri Hal Ehwal Agama di Jabatan Perdana Menteri iaitu Idris Ahmad dan juga Ahli Jawatan Kuasa Pusat PAS, Nasruddin Hassan, berpendapat demikian. Adakah Nasruddin ingin menjelaskan bagaimana peminum bir boleh mencabar kedudukan Islam di Malaysia? Kedua-dua kenyataan Nasruddin dan Idris akan mencerminkan masyarakat Melayu dan masyarakat Islam yang akan dilihat sebagai lemah dan kurang yakin, yang imannya mudah goyang. Masyarakat Melayu Islam membentuk sekurang-kurangnya 60% negara. Ketua pelbagai jabatan kerajaan, menteri, pemimpin syarikat berkaitan kerajaan, sekolah, universiti, GLC, polis dan angkatan tentera, kebanyakannya orang Melayu. Setiap kawasan perumahan mempunyai banyak masjid dan surau dalam jarak teriakan antara satu sama lain. Mat rempit yang berulang pesalah iaitu repeat offender disuruh pakai jubah Arab dan menghadiri kelas agama. Pengaruh Islam yang meluas. Malah bahan minuman seperti root beer atau bahan makanan seperti hot dog perlu ditukar nama. Semua orang mesti mempertimbangkan perasaan orang Melayu yang konservatif kerana mereka mudah tersinggung dan naik marah. Kita kena jaga perasaan mualaf Islam juga kerana beberapa daripada mereka berkelakuan lebih Muslim daripada kebanyakan orang Islam. Pada suatu ketika, di sebuah negara konservatif di Pantai Timur, lelaki Melayu yang tidak hadir 3 kali untuk solat Jumaat diarak mengelilingi bandar dengan van jenazah.
Tidak ada sesiapa yang dapat lari dari pengaruh Islam di Malaysia. Namun, PAS mendakwa kehadiran tahunan sebilangan peminum bir dalam perayaan Oktoberfest menimbulkan ancaman serius pada Islam di Malaysia. Betul ke ni? Idris berkata, alkohol atau minuman keras ataupun arak menjejaskan keharmonian, ketenangan dan keselamatan awam Malaysia. Beliau adalah contoh pendapat Dr. Mahathir Mohamad yang Melayu mudah lupa. Idris ingat tak insiden kepala lembu yang melibatkan orang Melayu yang mengancam keamanan negara? Ada tak minuman bir terlibat? Tak ada kan? Kejadian ini di mana orang Melayu yang mengancam keharmonian negara. Apabila sebilangan orang Melayu marah kerana orang Kristian Bumiputra menggunakan kalimah Allah dalam solat mereka, tiada seseorang pun yang meminum bir. Namun begitu, something yang panas kepala dari kaum Melayu Muslim yang menyebabkan kekacauan awam. Idris berkata arak menyebabkan keganasan rumah tangga, kemalangan jalan raya, kemiskinan, pergaduhan, masalah kesihatan dan prestasi kerja yang lemah. Jelas sekali yang Idris menggambarkan orang yang mabuk hanya berdasarkan cara dia melihat mereka digambarkan dalam rancangan televisyen dan juga filem. Tetapi mungkin dia tidak pernah benar-benar bertemu dengan orang mabuk dalam kehidupannya. Syukurlah Idris telah memberikan penjelasan untuk prestasi kerja yang lemah dan sikap kuat marah yang mereka yang suka tengking kita ya dalam perangai penjawat awam atau mereka yang kita panggil Little Napoleon yang bekerja dalam beberapa jabatan kerajaan. Memang betul bahawa pemandu mabuk boleh menyebabkan kemalangan jalan raya. Tetapi, mengapa PAS tidak beritahu fakta bahawa pemandu yang dipengaruh dadah menyebabkan lebih banyak kemalangan dan kematian di jalan raya, lebih lagi dari pemandu yang mabuk. Tiap-tiap kali ada berita tentang kemalangan jalan raya yang melibatkan bas ataupun lori, pemandunya telah diuji positif dengan dadah. Dalam sesetengah rumah tangga Melayu, bukan arak yang menyebabkan keganasan rumah tangga, tetapi suami yang membuli, yang posesif dan yang kuat cemburu, ataupun suami yang mengalami tekanan kewangan dan kerana ia tak tahu macam mana nak mengendali stresnya, dia telah memukul isterinya. Mentaliti kumpulan ataupun dipanggil herd mentality paling kuat apabila PRU semakin hampir. Adun amanah pula di Pematang Pasir iaitu Faiz Fadzil sama pendapat dengan pemimpin PAS dan bersetuju supaya Oktoberfest tidak dibenarkan. Amanah harus belajar menjadi original dan jangan nak cuba nak berukkan PAS kerana tindakan ini tak akan dapatkan mereka lebih undi dalam PRU. Sebaliknya, amanah patut mempertahankan hak orang bukan Islam untuk menyertai Oktoberfest kerana hak mereka termaktub dengan kukuh dalam artikel 11 Undang-Undang Tertinggi kita. Orang yang bukan Islam juga mempunyai hak untuk mengamalkan agama mereka sendiri tanpa dihalang oleh sebarang ancaman. Hak yang begitu suci patut dipertahankan. Sesetengah orang mungkin ingat tentang wing kanis iaitu wine tonic. Warga emas Malaysia mengetahui minuman ini sebagai campuran wine yang diperkayai ekstrak malt dan gabungan botany. Semasa saya kecil, wine kanis diminum oleh ibu yang baru beranak dan ibu-ibu yang menyusu semasa dalam pantang. Wine ini juga terdapat dalam banyak rumah orang Melayu.
Segelas kecil membantu merangsang selera dan diminum sebelum ibu-ibu yang baru makan sup ayam kampung semasa dalam pantang. Wine tonic ini kegemaran ramai orang di Malaysia, di Singapura, di negara Caribbean dan juga di negara Teluk Arab. Ia dikatakan kaya dengan vitamin, terutamanya vitamin B kompleks yang mempunyai tenaga dan mempunyai kesan yang baik terhadap sistem peredaran dan tekanan darah. Kandungan arak alkohol Wincanis ialah 17%. Kebanyakan bir Jerman mempunyai kandungan alkohol mengikut volume iaitu ABV antara 4 hingga 7%. Sebagai perbandingan, Tiger Beer mempunyai ABV sebanyak 4.8%. Anchor Beer ialah 5%, Carlsberg Special Brew ialah 7.5% dan Foster Beer hanya 4%. Apabila makcik-makcik yang lebih berusia bertemu dengan ibu-ibu baru dalam keluarga, botol Wincanis tu dikeluar dari almari dan udara kental dengan teriakan, "Wincanis bagus untuk kuatkan darah. Ia panas heaty dan akan baik untuk peredaran anda." Ataupun, "Minumlah, ia akan mengembalikan kekuatan anda." Selalunya, ibu baru tidak minum seorang diri. Maknanya makcik-makcik itu pun ikut turut minum. Semasa itu, dalam keluarga, tidak ada perbincangan yang arak Wincanis akan membawa keganasan rumah tangga ataupun maksiat ataupun masuk jenayah dan kejahatan. Arak Wincanis tidak menggalakkan ketagihan alkohol di kalangan ahli keluarga dan tidak memusnahkan minda seperti yang didakwa oleh pemimpin PAS. Lebih penting lagi, minuman beralkohol itu tidak mencabar peranan Islam dalam keluarga ataupun dalam negara. Ahli keluarga meneruskan doa dan adat istiadat yang diharapkan daripada seorang Muslim. Takkan PAS tak sedar bahawa pada masa kekurangan pekerjaan sekarang ni, Oktoberfest mungkin menyediakan pekerjaan yang sangat diperlukan untuk ramai orang Melayu dalam beberapa industri seperti food and beverage, hospitality, pelancongan, tempat gudang, kilang botol, industri pengangkutan dan juga penjualan dan pemasaran, sales and marketing. Setiap sedikit bantuan dari Oktoberfest boleh memberikan rangsangan yang sangat diperlukan kepada ekonomi Malaysia. Akhirnya, orang Melayu juga yang akan dapat manfaat seperti pekerjaan, keuntungan dari penjualan khidmat ataupun keuntungan bisnes. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.